apa yang disebut lepas tu Fanzuru kaifakana Akibatul mukazibi Maka cuba tengok Tengok nazar ni Maknanya tengok dengan perhati Dengan mengambil istifadah Mengambil sejuzuk Daripada faedah-faedah Maklumat maklumat uh, Macam mana Balasan orang-orang yang dusta Macam kalau kita pergi Negeri Arab sebagai contoh Kita tengok Madai pergi kita tengok tempat Khaibar Kita pergi kita tengok beberapa tempat lain lagi Yang dibala oleh Tuhan Maka di situ kita akan temenu Sehebat mana manusia Bila mana dia melanggar kita perintah Tuhan Menatijah dan mengakibatkan kerugian satu -satu. Sekadar Samsing Takabur ketika hidup dalam waktu yang terbatas tapi kesudahannya tak ada apa. Poin yang saya nak nyatakan di sini bila saya pergi ke benua Australia ini antara benua yang terkecil di dunia. Ini, satu perkara yang saya dapati bahawa kadang-kadang kita boleh belajar dengan masyarakat mereka dengan ketenangan dengan rumah yang kalau kita baca nas hadis sesuai kebahagiaan itu pada empat kali pada rumah yang besar bukan cantik sebab bila luah ni pemikiran pun jadi ok taklah suka pada rumah lebih ini satu kemudian jiran yang baik masing-masing jaga hak masing-masing Alhamdulillah kenderaan yang ok tambahan pula dapat isteri atau suami yang soleh dan soleha Maka bahagialah orang tangga kehidupan kita. Kemudian, yang kedua yang saya tengok. Setiap tempat yang kita pergi tu, dia ada keistimewaannya. Ada benda di sana murah, di sini mahal. Ada benda di sini amat murah, di sana amat mahal. Ada benda di sini ada, di sana tak ada. Ada benda di sana ada, di sini tak ada. Jadi tempat-tempat ini mengajar kita bahawa Allah jadikan itu ada keistimewaan. Ada seorang ulama besar zaman dulu namanya Syekh Dr. Abdul Sattar rahimahullah. Dia kata aku pergi ke England. Aku tengok tanah-tanah subur. Tapi aku tengok kadang-kadang tidak sesuai untuk dicocok tanah banyak tempat. Dia sekadar pokok-pokok uh, macam ni dia tak boleh nak tanam sakit dia tak boleh nak tanam pokok rambutan dia memang tak sesuai di situ setengah tempat macam tu jadi di sinilah kita tengok betapa kayanya Allah Subhanahu Wa Taala dan maha kuasanya dia ada tempat itu ada perbezaan maka kita boleh ambil kelebihan-kelebihan tempat-tempat tersebut untuk kita baiki dan islah tempat kita Caranya itu adalah kemantai. Poin yang seterusnya adalah Bila kita tengok satu-satu tempat itu Kita tengok Banyak elemen-elemen yang boleh kita pelajari Nombor satu sekali saya tengok dari segi kebersihan Luar biasa Nak cari sampah-sampah yang bersifat semula jadi alami itu biasa seperti daun yang luruh tetapi dari segi pembuangan sampah merata-rata hampir tiada benda ini attitude benda ini sikap dan perkara ini boleh kita pelajari untuk kita bina semula akhirnya kita jadi baik anak-anak yang dirahmati Allah belajar di luar negara ini adalah satu nikmat kerana belajar dalam negara dia dapat satu, belajar di luar negara dapat dua. Maksud saya, kalau belajar dalam negara kita dapat ilmu. Tetapi belajar di luar negara, kita ada satu bah lagi namanya hurbah. Apa makna hurbah? Keterasinya. Jadi orang asing. Dan hurbah ni mahal. Bahkan Al-Khati Al-Baghdadi Karang Satu kitab tajuknya Rehlah di Talabin Hadis Bagaimana tokoh-tokoh ulama zaman dulu Bermusafir semata-mata menuntut hadis Yang mewakili ini. Jadi bila mereka pergi tempat lain Contohnya macam Imam ash syafii Rahimullah Dalam dapatan kajian kami menunjukkan dia musafir hampir 8 kali Dalam ketika kata musafir yang berlama-lama Dua Madinah berapa tahun Duduk di Berdak berapa Duduk di Yaman berapa Duduk di Mekah Fatah balik pulang Duduk di Berdak balik Kemudian akhir sekali Tahun 199 hijrah Berhijrah ke kota Mesir 5 tahun mati di situ dua tempat hijrah Poinnya nak gambarkan Bila dia pergi ni dia dapat ilmu kata saya di sini Ini kali pertama saya semayang Atas padang Kali pertama saya semayang sifat terbuka multi-racial Selain daripada Mekah Madinah tu soal lain lah kita tak ada anak tu Tapi itu konsepnya lain Tapi nak ceritanya Bila kita fikir macam ini kita faham Islam ni Luas dan mudah Dalam arti kata lain Kadang-kadang di satu tempat itu dia tidak perlu macam Malaysia yang kena ada masjid Kena ada ni Kerana dia ni sifatnya sesuai di semua tempat Dalam suasana Dengan keadaan masing-masing Jadi nak praktis Apa yang ada di sini ke Malaysia tak sesuai Sebagaimana nak praktis Hak di Malaysia di sini dengan syarat-syarat Yang ketat 40 orang Dalam masjid dapat ni ni Tak sesuai Jadi benda macam itu yang pentingnya satu je Solat Jumaat dan pelaksanaannya cukup dengan rukun kebuahnya ada orang ya bukan AI yang kumpul ada <silence> orang ada ini, ini yang mukallaf dan seumpamanya maka jadilah itulah luas Islam kita boleh belajar macam ni poin yang terakhir sebelum kita tutup ini saya selalu tekankan kepada mereka yang merantau yang belajar di luar negara umpamanya sebenarnya kelebihan di luar negara ini ada dua tiga kelebihan yang pertama Kelebihan yang pertama adalah Biasanya Kita akan bertemu dengan sekolah-sekolah yang hebat Sekolah-sekolah yang hebat ini Jangan kita biarkan begitu sahaja Kerana ilmu ini penting Satu masa nanti amat penting Kita bersahabat Kita bertanya Kita bertalaki Kita belajar Kita mengusulkan soalan di mana kita akan dapat sejumlah maklumat-maklumat yang penting dan maklumat ini mungkin hari ini kita tak guna tapi 20 tahun lagi kita jadi KSU, KSN kita jadi pengarah sana, ketua pengarah di sini kita jadi lecturer kita jadi apa jawatan pun boleh jadi persoalan itu berlaku dan singgah dalam sebahagian juzuk kehidupan kita masa itu baru kita tengok oh masa saya duduk di WA sebagai contohnya kita teringat soalan-soalan seperti itu yang kita pernah bertanya kita pernah mengadu dan itu juga menjadi satu solusi jawapan kepada sebuah kehidupan kita bahkan alam pekerjaan kita jadi poin saya di sini kepada yang pertama kepada mereka yang belajar di seperti ini ambillah manfaat dengan sebaik mungkin pakar-pakar walaupun bidang matematik Sebagai cara sains, bidang fizik, bidang apa-apa sekalipun Di mana mungkin itu adalah kata orang nilai tambah yang amat berharga bagi kita InsyaAllah Poin yang kedua adalah Kita seboleh-bolehnya yang saya terlepas pandang banyak dalam kehidupan saya Tidak membina jaringan dan networking kepada kawan-kawan kita dan ini saya rasa sesal masa saya belajar dulu saya kurang jauh. Sebab nampak hanya Madinah Mesti dan Mesti Nabi je. Sebenarnya apakah berkawan ni baik? Bahkan kadang-kadang di luar negara Kawan saya ramai Daripada Indonesia ada Daripada Kuwait ada Daripada Bahrain ada Daripada pelbagai negara Tapi kerana tidak mengambil kesempatan itu Akhirnya saya lost banyak kadang-kadang bila saya pergi ziarah ni mereka baru cerita oh kawan dah bila minta maaf saya dah. saya rasa rugi yang amat sebab satu masa di setengah-setengah negeri yang saya pergi kawan-kawan kami ni ada jadi orang besar negeri tersebut alangkah baiknya kita bina networking seperti itu jadi jaringan sahabat ini penting dan dia paling mesra dan paling ikhlas paling jujur adalah berkawan semasa belajar universiti bukan masa kaya bukan masa jadi businessman sama-sama itu lebih kepada profit keuangan keuntungan harta tapi ni tak ni lebih kepada kejujuran keikhlasan kalau bantu pun bantu ikhlas jadi sebab itu saya suruhkan bina networking sebanyak mungkin poin yang ketiga yang terakhir adalah suka saya nyatakan bahawa Peluang yang kita dapat ni sekali je Dia tidak akan berulang dua kali, tiga kali Kerana itu bagi saya Masa kita belajar Kita nak bidang yang kita cuba itu Kita menjadi takhasus Ataupun dalam bahasa mudah specialist Kita berkemahiran yang tinggi Kita kena nasihat pada anak isteri kita Keluarga kita kadang-kadang uh, anak buah kita, pelajar kita semua sekali dia jadi specialist. Kerana bila kita sampai kepada tahap specialist, nombor satu sekali kerja cari kita bukan kita cari kerja. Dan itu terbukti, itu terbukti. Makin kita pakar, kedua jaminan tu tinggi. Dan ketiga kita dapati bahawa kita tak akan jadi orang bawah bila kita tak jadi orang bawah Kita akan jadi pembina polisi Pembuat dasar Dan kita boleh Bijak mana setara mana pun kamu Tapi kalau kamu jadi orang bawah Kamu tak boleh nak expand Tak boleh nak uh, Orang panggil explore Kehebatan kamu Kamu akan ikut je lah Yang jadi masalah Berketuakan orang yang kurang arif Yang banyak tak tahu Masa tu nak buat sikit Tak berani Tak tahu Jadi susah kita tak boleh terbang kan? jadi kita sentiasa di takut yang sama di tahap yang sama dan tak mungkin kita berjaya jadi kerana itu kita kena belajar Bak kata pujangga Arab belajar ni sampai kepada tahap kecemerlangan akhi lam tanal majda hatta talhuqa sadira saudara kamu tak akan dapat kedudukan yang mulia tinggi hebat Sehingga kamu jilat sabir. Apa makna sobe? Sobe ni sejenis burung kayu yang pahit Bak jadam Kalau unta di padang pasir pun Antara lapar dengan makan burung tu Prefer mati Seolah-olah maknanya Orang yang nak berjaya Dia mesti tahap kesabarannya tinggi Untuk dia berjaya dengan macam tu Kerana Sekarang antara buku terakhir kami adalah kuasa ikra Baru siap Lebih kurang dalam 200 muka surat lebih Membaca sekolah-sekolah yang luar biasa di dunia ini Macam mana mereka ni kaki baca Ada seorang tu namanya Sheikh Ali Tantawi Ali Tantawi ni ada dua orang Sebenarnya ramai lagi Tapi orang rasa aku sekarang ni hmm. lah hmm. Satu Sheikhul Azhar hmm. Rahimahullah hmm. Tetapi maksud saya adalah yang kedua iaitu Syekh Ali Tantawi daripada Mesir daripada Syria Syah dia ni keluarga baka ulama baka ulama dan dia ni adi adi ini dalam bahasa mudah sastrawan Ali Tantawi rahimahullahu taala masa saya belajar di Madinah Munawarah tahun 89 93 dulu dia mengajar dia tu oh, dah masa tu masa tu TV Saudi tak putih jadi dia biasanya 15 minit sebelum maghrib ke apa Dia ceramah Ceramah dia tangan seronok kita dengar Dan dia ceramah ni Penuh dengan sarak dengan maklumat Sebab dia kaki baca Bayangkan dia cerita Paling kurang setiap hari dia baca 10 jam Sekurang-kurangnya sudah lebih 50 tahun punyanya baik banyak alimnya dia kitab dia baca terlalu banyak dia cuba kalkulit yang dapat kami yang tak ahli. dia meninggal 1999 dia meninggal 1999 tu orang saya dia kata dia sekolah dengan saya kutuk Tapi saya tak tahu sama ada saya bijak pada saya kutuk Ataupun dia bijak pada saya Tapi saya rasa dia bijak Cuma kerana masa Nak ambil kuasa tu Keluarga dia panggil dia suruh balik Jadi dia tak tahu Tapi dia sekolah yang Ahmad Didak Rahimahullah Kalau datang ke Mekah akan ziarah dia Dan tanya isu-isu yang terbaik okay. Yang terbaik Jadi Ahmad Didak Rahimahullah Ta'ala ini Banyak tanya berkenaan Jesus Berkenaan dengan Kristian Berkenaan dengan apa-apa Jadi natijahnya Dia adalah antara Tokoh yang amat-amat luar biasa Syekh Ali Tantara Dia kata kalau kira-kira lah dengan umur aku lebih ni aku baca lebih kurang dalam 2 juta 500 ribu pages kita potong 0.2 tu dua tu kita potong dulu tak payah 2 juta 500 ribu lah 250 ribu pun banyak tau <coughs> ataupun 25 ribu pun banyak dah. sebuah buku baru 400 pages yeah. purata jangan hot nipis sangat jangan hot terlepas lah. bagilah berapa, berapa ratus ribu, berapa puluh ribu buku yang dia baca Jadi itu nak gambarkan kepada kita insyaAllah Betapa Saya rasa sekadar itulah Soalan yang saya nak sampaikan Siru ala barang dah, Kita buka sekarang